Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Tan Sri Dato' Amar Bujang Muhammad Nur mengangkat sumpah sebagai pemangku yang di-Pertuan Negeri Sarawak dalam istiadat angkat sumpah pelantikan di Astana Negeri Kuching semalam. Beliau mengangkat sumpah dan menandatangani surat ikrar disaksikan oleh Hakim Mahkamah Tinggi Kuching, Dato' Stephen Chung Hian Guan. Terdahulu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg membaca surat cara pelantikan pemangku yang di-Pertuan Negeri Sarawak daripada Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Tan Sri Datuk Amar Bujang menggantikan yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud yang bercuti bermula semalam hingga 7 Januari tahun depan. Ini merupakan kali kedua beliau memangku jawatan tersebut dan kali pertama pada 2015. Turut hadir pada majlis tersebut ialah dua orang timbalan Ketua Menteri iaitu Dato' Amar Douglas Ugak Embas dan Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Setiausaha Kerajaan Negeri, Tan Sri Dato' Amar Moshidi Ghani serta beberapa barisan Menteri Kabinet Negeri. Gubernur Bank Negara Malaysia BNM Tan Sri Dato' Muhammad Ibrahim membuat kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Sarawak Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg bertempat di Wisma Bapa Malaysia Petrajaya Kuching semalam. Menurut beliau, kunjungan hormat itu melibatkan perbincangan tentang beberapa cadangan BNM dalam hasrat meluaskan rangkuman kewangan di negeri ini. Tambahnya, beliau amat gembira dengan sokongan kuat daripada Ketua Menteri terhadap cadangan-cadangan tersebut dan BNM kini mempunyai motivasi yang tinggi untuk melaksanakan inisiatif BNM dalam memberi manfaat kepada rakyat di Sarawak. Jadi Ketua Menteri memberi sokongan yang sangat kuat. So kita sangat gembira dengan sokongan ini dan kita akan mempunyai motivasi yang besar untuk menentukan yang agenda kita untuk memastikan kesemua rakyat di negeri Sarawak dan juga di Malaysia untuk mendapat perkhidmatan kewangan di segenap pelosok negara. Selain itu, dalam lawatan kerja beliau ke Sarawak, Tan Sri Dato' Muhammad akan menyertai Karnival Kewangan anjuran BNM yang akan berlangsung pada 24 hingga 26 November ini bertujuan meningkatkan kesedaran orang ramai tentang perkhidmatan kewangan yang disediakan oleh BNM agar mereka dapat menggunakannya dengan lebih produktif. Tan Sri Dato' Muhammad turut memberitahu pelaksanaan e-wallet Sarawak Pay oleh kerajaan negeri adalah selaras dengan objektif nasional untuk beralih kepada sistem pembayaran elektronik sekaligus mempertingkatkan lagi rangkuman kewangan kepada rakyat Sarawak. Sementara itu, Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg turut menerima kunjungan hormat daripada Duta Ukraine ke Malaysia, Alexander Ni Cheh Tai Lo dan Duta Besar Sweden, Johlin Denfeld. Pendidikan dan teknologi baharu perlu dikuasai semua pihak dalam era ekonomi digital yang berkembang pantas. Pengerusi Yayasan Forum Ekonomi Islam Sedunia WIEF, Tun Musa Hitam menyatakan ia merupakan salah satu usaha yang ditekankan menerusi WIEF. I know it sounds ridiculous, but so many things have been ridiculous before. Now have come to reality. If we are aware of that, I think we are in. And that's why I stress the role of education. So much has been thrown into education, but the adaptability of each strategy, each policy, each implementation is very, very important to tie up with digital economy and green economy. Tambahnya, penganjuran di Kuching, Sarawak merupakan satu pilihan yang tepat bagi pihaknya. Sarawak deserves special mention here because I get the impression that you've got lots of talents. Really, you've got lots of talents. And you've got lots of young people who are very, very, very into it. When you talk about development, they seem to be really fitting into this. Tun Musa menyatakan demikian pada sidang media selepas penutupan WIEF ke-13 di Kuching. Sementara itu, pada sidang media yang sama, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan menyatakan digital ekonomi adalah masa depan dunia perniagaan. For our business people and the farmers in the rural areas, their main problem is to market their products. Now, with the advancements of the technology,
that can broaden the market through online business. Beliau merangkap Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli II dan Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan yakin perdagangan antara sempadan di Kalimantan Indonesia Sarawak juga bakal membuka peluang kepada usahawan kecil dan sederhana terlibat dalam pelbagai sektor yang wujud kelak. Pihak pengurusan sekolah perlu berani membuat perubahan dan sentiasa berfikiran kreatif dalam menghasilkan ijab baharu. Ia bagi memastikan pelajar sekolah mendapat pendidikan yang terbaik sepanjang pembelajaran mereka. Menurut Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Won Soon Koh, pendidikan yang terbaik adalah pendidikan yang bukan sahaja mengajar anak-anak ilmu pengetahuan tetapi kemahiran untuk menyesuaikan diri dan berjaya dalam persekitaran masyarakat dan realiti sebenar kehidupan. Katanya pada zaman kini, ilmu pengetahuan boleh diperoleh dengan carian di internet. Justru adalah penting sistem pendidikan di sekolah menyediakan persekitaran yang mampu membina jati diri seorang pelajar. Tegasnya, pendidikan tidak boleh statik, sebaliknya berkembang dan bergerak mengikut peredaran masa. Beliau berucap demikian di majlis ulang tahun ke-91 Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, UGDEK, yang diadakan di Sibu. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Ketua Kaum Komuniti Cina Sibu, Temenggung Datuk Vincent Lau Liming. Majlis yang diadakan itu juga bertujuan meraihkan penyerahan bangunan baharu sekolah tersebut yang bernilai RM3.5 juta. Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Miri menyaksikan satu lagi kerjasama industri dalam usaha meningkatkan kebolehpasaran lepasan IKBN Miri dalam bidang automotif, khasnya penyelenggaraan kereta dan semburan cat. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Lee Kim Shin berkata, kerjasama berkenaan secara tidak langsung akan meningkatkan kemahiran dan pendedahan teknologi terkini kepada pelajar dan tenaga pengajar IKBN Miri. Beliau yang juga pengerusi panel penasihat IKBN Miri berkata demikian dalam sidang media selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU di antara IKBN Miri dengan Azama Auto Services, Azama di Miri. Katanya kerjasama dua hal itu memberi manfaat kepada kedua-dua pihak termasuk meningkatkan kemahiran pekerja Azama dalam bidang berkaitan menerusi program sistem latihan dual nasional SLDN. Misalnya seorang motor mekanik yang tak ada latihan ataupun mendapat sejil, jadi mereka boleh bekerja. Lepas itu mereka juga boleh datang ke IKBN ini secara part-time sambilan belajar teori. Dan lepas itu mereka juga boleh mendapat sejil kemahiran daripada Jabatan Pembangunan Kemahiran Negara. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Lee berkata kebolehpasaran lepasan IKBN Miri amat tinggi dengan mencatatkan 92.23% graduan mendapat pekerjaan dalam tempoh 6 bulan pada tahun ini. Tambahnya, IKBN Miri telah menempa pelbagai kejayaan termasuk Anugerah Tangan Emas Ketua Menteri Sarawak 2017, Johan Kategori Automotif dan Johan Kategori Restaurant Services dalam pertandingan World Skill Malaysia Sarawak 2017. Beliau turut berharap agar IKBN Miri akan mengadakan lebih banyak kolaborasi pada masa akan datang, bukan sahaja dalam bidang automotif tetapi juga hospitality dan mechanical. Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC kini mengetengahkan pendekatan baru program pengiktirafan yang lebih holistik merangkumi pengiktirafan kepada organisasi dan individu. Berucap merasmikan taklimat pendekatan pengiktirafan MPC di Kuching, Pengarah MPC Wilayah Sarawak Tengku Aziz Tengku Majid memberitahu inisiatif itu selaras dengan pelancaran Malaysia Productivity Blueprint MPB 2017 ke arah peningkatan produktiviti negara. Katanya, taklimat tersebut merupakan langkah untuk menyebar luas pendekatan baru program pengiktirafan MPC sekaligus meningkatkan produktiviti dalam organisasi masing-masing. Jelas beliau, inisiatif peningkatan produktiviti itu meliputi pelbagai jenis standard pengiktirafan, antaranya pengiktirafan amalan persekitaran berkualiti, pengiktirafan pengurusan lien, pengiktirafan pensijilan Team Excellence dan pengiktirafan Productivity Linked Wage System. Seramai 100 peserta daripada pelbagai agensi kerajaan dan swasta di seluruh negeri terlibat dalam taklimat sehari berkenaan.
Masyarakat pelbagai kaum di negeri ini perlu menghargai kebebasan beragama yang dinikmati selama ini dan tidak sesekali terpengaruh dengan elemen-elemen pelampau, khasnya pelampau agama. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Lee Kim Shin berkata, ia penting supaya perpaduan dan keharmonian kaum di Sarawak dapat terus dipertahan sebagai sebuah negeri contoh di negara ini. Kita mahu negeri Sarawak sentiasa aman damai. Kita mahu negeri Sarawak mengekalkan kebebasan agama seperti ini selama-lamanya. Kita juga mahu semua penganut pelbagai agama ini untuk sentiasa hormat menghormati di atas satu sama lain. Beliau berkata demikian selepas merasmikan acara menaikkan tanda nama Tokong Kuan Yin di Jalan Tudan Miri. Katanya tokong baharu yang tersergam indah itu akan menjadi antara tarikan pelancongan di Miri dengan reka bentuk kebudayaan dan kesenian yang didatangkan khas dari negara China. Jelas beliau tokong Buddha yang bernilai lebih 10 juta ringgit itu berjaya dibina dengan adanya sokongan dan sumbangan pelbagai pihak termasuk bantuan kewangan daripada kerajaan negeri. Tokong Kuan Yin disiapkan dalam tempoh 7 tahun dan mampu memuatkan dalam anggaran 1,000 orang dalam satu-satu masa. Seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9.30 pagi, Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan akan mempengerusi mesyuarat jawatankuasa penyelarasan pembangunan usahawan Sarawak Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC di Kuching. Manakala pada pukul 11 pagi, Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas akan menyempurnakan majlis pelancaran laman web homestay Dayak www.dccihomestay.com di Dewan Persatuan Kebangsaan Dayak Bidayuh DBNA. Sementara itu, pada pukul 2.30 petang, Ketua Menteri Sarawak Dato' Patingi Abang Johari Tun Openg merasmikan Carnival Bank Negara Malaysia di Kuching. Dan akhir sekali, pada pukul 8 malam, Ketua Menteri Sarawak Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg akan menyempurnakan malam gala The 7th Sarawak Hornbill Tourism Award 2015-2016 di Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Nurul.